surah Az-Zumar surah yang ke-39 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi wa kafa wa salatan wa salaman ala ibadihi alladhi nastafa wa ba'd ba Muslimin muslima inda rahmati Allah sekalian surah kita akan bicarakan pada hari ini adalah surah Az-Zumar surah yang ke-39 mengandungi 75 ayat diturunkan di Mekah surah Az-Zumar ini berarti rombongan ataupun pasukan ataupun batch di dalam ayat yang ke-71 dan ke-73 Allah Ta'ala menyebutkan wasiqal ladina kafaru ila jahannam Zumarah dan dihalau golongan orang-orang yang kufur kepada Tuhan mereka itu ke dalam neraka secara bergerombolan dan dua ayat setelah itu Allah Taala mengatakan wasiqal ladina taqaw rabbahum ila jannati zumara dan golongan orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala yang bertakwa kepada Allah itu dibawa ke dalam syurga secara berpasukan jadi daripada sini surah ini diambil namanya zumara surah az zumar di dalam surah ini secara umumnya Allah Taala menunjukkan atau menggambarkan bagaimanakah keadaan orang-orang muslimin ataupun hamba Allah Subhanahu wa taala setelah daripada keadaan mereka dihisab. Orang yang mukmin itu bagaimana keadaan mereka dan orang yang kafir itu bagaimana keadaan mereka di hari akhir. Jadi, ini adalah termasuk daripada perkara-perkara yang ghaibiyat ataupun eskatologi benda yang kita tidak dapat tengok pada hari ini ataupun kita tidak dapat nak buktikan. Dan Allah Taala juga menggambarkan keadaan manusia bila mana mereka ini berada di dalam kesukaran barulah mereka ini akan mula mencari Tuhan mereka. Dan satu perkara penting ataupun satu poin penting yang menarik untuk kita bahaskan di dalam ayat ini ialah Allah Taala menyebutkan lau aradallahu an yattakhiza waladan lastafa mimma yasha subhanahu huwallahul wahidul qahhar kalaulah Allah Taala ingin mempunyai anak nescaya Allah Taala akan memilih mana-mana daripada makhluknya yang dah ada yang dia ciptakan untuk dijadikan sebagai anak bagi dirinya maha suci Allah subhanahu wa taala daripada memiliki anak bahkan Allah subhanahu wa taala itulah tuhan yang maha esa yang amat kuat kuasanya dan kekuasaannya itu mengatasi segala macam perkara Ayat ini adalah satu bentuk uh, templakan ataupun refutation kepada orang yang menganggap bahawasanya Allah Ta'ala itu mempunyai anak. Sebagai contoh, di dalam surah An-Nahl, Allah Ta'ala menghikayatkan perkataan kaum musyrikin yang mengatakan bahawasanya وَجَعَلُونَ لِلَّهِ الْبَنَاتِ Mereka itu korongan orang musyrikin menjadikan malaikat itu sebagai anak perempuan bagi Allah SWT. وَجَعَلُوا الْمَلَائِكَةَ الَّذِينَ هُمْ عِبَادُ الرَّحْمَانِ inasa. Eh? Mereka menjadikan malaikat yang mana merupakan makhluk, mana merupakan hamba kepada kepada Allah Subhanahu Wa Taala itu sebagai anak perempuan bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Manakala orang-orang Nasrani dan juga orang-orang Yahudi menjadikan Nabi Isa dan Nabi Uzair itu sebagai anak bagi Allah Taala, mereka menyebutkan waqalat Yahudu yahud ibn Allah waqalat nasara al-Masih ibn Allah. Orang-orang Yahudi mengatakan bahawasanya Uzair itu adalah anak Allah, manakala orang Nasrani mengatakan bahawasanya al-Masih Isa itu adalah anak Allah Subhanahu Wa Taala. Ini adalah satu perkara yang mustahil. Eh? Kerana Allah Taala berfirman di dalam kalamnya yang qadim iaitu Al-Quran eh? bahawasanya Qul Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yuhlad. Allah Ta'ala tidak mempunyai anak dan dia juga tidak diperanakkan berarti tidak mempunyai bapa dan seumpamanya. Maka nalillahi ayyatakhidha min waladin subhanah. Tidaklah layak bagi Allah Ta'ala itu untuk mempunyai anak. Kenapa tuan-tuan? Kerana mempunyai anak ini merupakan sifat bagi makhluk bukan sifat bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bukan sifat bagi Tuhan pencipta makhluk. Kerana bagi manusia orang yang tidak mempunyai anak itu adalah satu sifat kekurangan. Eh? Manakala mempunyai anak itu adalah sifat sempurna bagi seorang manusia. Tapi sebaliknya bagi bagi Allah Subhanahu Wa Taala mempunyai anak itu adalah sifat ketidaksempurnaan. Nah kita ahli sunnah wal jamaah menafikan ketidaksempurnaan bagi Allah Subhanahu Wa Taala yaitu mempunyai anak. Bahkan kita juga menafikan kemungkinan untuk berlaku tidak sempurna bagi Allah Taala yaitu kemungkinan untuk ada anak juga kita nafikan. Kenapa? Kerana mempunyai anak bagi Allah Subhanahu Wa Taala ini termasuk di dalam perkara-perkara yang mustahil. Mustahil apa? Mustahil kerana disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam kalamnya yang kadim yaitu Allah Taala tidak mempunyai anak. Eh? Jadi ini adalah satu perkara yang sangat-sangat penting untuk kita renung-renungkan. Begitu juga Allah Subhanahu Wa Taala uh, menyebutkan dalam Al Quran, In takfuru fa inna Allah ganiyun anku. Kalaulah kamu itu hendak kufur, tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala di atas nikmat-nikmat pemberian, maka sesungguhnya Allah Taala itu maha kaya. Allah Taala tidak memerlukan pun kesyukuran kamu, ibadah kamu, sembahan kamu dan seumpamanya. Uh, dan Allah Taala tidak meredai bagi hambanya itu untuk kufur. Allah Taala tidak menginginkan. Allah Taala tidak reda hambanya itu kekal di dalam kekufuran, kufur agama itu tidak masuk kepada Islam, tidak menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Wa in tashkuru yarbahulakum. Kalaulah kamu itu bersyukur kepada Allah Taala, nescaya Allah Taala akan redha kepada kamu. Seperti yang disebutkan kepada para sahabat, radhiyallahu anhum maradua. An. Eh, mereka itu redha kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan Allah Taala redha kepada mereka. Dalam arti kata mereka bersyukur dengan segala nikmat yang Allah Taala berikan kepada mereka dan mereka bersyukur di atas ujian dan ditimpakan kepada kepada mereka yang mana mereka ini merupakan anak didik prentis kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mencapai tahap iman yang tertinggi di bawah asuhan Nabi sallallahu alaihi wasallam secara langsung. Dan Allah Taala mengatakan wala tazir wa wazra ukhra dan seseorang itu tidak akan menanggung dosa orang lain. Eh? seseorang itu hanya akan menanggung dosa-dosanya sendiri dan tidak akan memikul dosa perbuatan orang lain. Berarti apa? Setiap orang itu mempunyai tanggungjawab masing-masing. Kalau kita melakukan kemungkaran, kita akan menanggung dosa kemungkaran kita. Dan kalau kita melakukan kebaikan, kita juga akan mendapatkan ganjaran daripada perkara baik yang kita lakukan. Summa ila rabbikum marji'ukum fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun kemudian kepada Tuhan kamulah tempat kamu akan kembali dan Allah Taala akan memberitahu kamu apakah yang telah kamu lakukan di atas muka bumi dahulu eh? sesungguhnya Allah Taala itu Maha mengetahui setiap apa yang berada di dalam hati hati kecil kamu jadi ini sebagai salah satu pengajaran bagi kita untuk kita senantiasa berada di dalam basirah berada di dalam kesedaran bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala ini senantiasa memerhatikan kita setiap gerak-geri kita itu dicatatkan direkodkan oleh malaikat hafazah malaikat raqib dan atid mencatat kebaikan dan mencatat keburukan tidak ada sesuatu pun yang terlepas daripada catatan daripada pemerhatian mereka la yal fi zulmin qaulin illa ladaihi raqibun atid tidak ada satu pun daripada uh, perkataan yang keluar daripada mulut kita melainkan dicatat oleh malaikat raqib dan atid maka ini uh, sebagai satu renungan untuk kita senantiasa berhati-hati dalam uh, berkata senantiasa berhati dalam melakukan perbuatan bahkan senantiasa berhati-hati di dalam setiap khawatir ataupun lintasan-lintasan hati yang lalu di dalam hati kita untuk senantiasa menjaga uh, semuanya ini daripada selain daripada Allah Subhanahu Wataala. Semuanya harus kita lakukan kerana Allah Subhanahu Wataala. Murni kerana Allah Subhanahu Wataala. Aku solat kerana diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wataala. Aku bersedekah, aku be aku belajar dan segala apa aku bekerja dan seumpamanya itu semuanya kita lakukan kerana menurut perintah Allah Subhanahu Wataala. Mudah-mudahan ini dapat memberi sedikit sebanyak pengajaran kepada kita. Wabillahi lidayah tiwat taufik. Wassalamualaikum warahmatullahi.